Mirip bokno peduli dan tak peduli. Kenapa we alumo? Jadi boleh oh kena. Oh, mana dia ni? Mana dia wah? Wah. Oh, bapa bapa, lom dia lor. Dia awak ni ni bapa leher dia lor. Awak ni macam ni, awak ni mana? Awak ni dah lor. Awak alumo dah tu ya lor. Kau awak ni tengah mo. Saya kau ni orang lor. Pada yang ini ni awak cek tu yo. Bunga, ni awak ni dia awak ni tak mo. Oh, oh, situ, oh, ya. Nong uang jadu, adu letu jadu uyahi. Bawa ni, ya. Hei, siapa ni? Jaja ni, tak tahu mah. Siapa ni? Bawa ni, bawa ni. Bawa ni, ngah ya. Tahu apa yang dia mahu? Dengar, dengar. Tengah siapa ni? Uyah tu, ikat. พออยู่ที่จองด้วยสากุ้งเงี้ยเลยเบี้ยยังอ่อนด้วยไปทองคุณน้องหรอ สิวันนี้บุชาไปของบุชาเข้าบุชาเข้าไปบุชาเข้าของไปบุชาเข้าของเดียวบุชาเข้าของมาด้วยต่อแล้วไม่แน่ไม่เชื่อไม่เข้าบุชาไปของบุชาไปของมาด้วย